Tak tahu. Tak ada semua. Rasa. Ayam. Eh, babi bawah. Kami bawah boleh semua. Kami. Ah. Ultra kill. Headshot. Squad, advance. Grand kill. Hello. Proceed to plant the bomb now. A bomb has been planted. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Bawa-bawa tu bos. Bawa mana? Bawa-bawa. Bawa apa? Go, go, go! Fire in the hole! Toilet. Top. Top dia tu. Top toilet ni. Toilet tu? Top. Siap. Alah, naik ke balik, naik ke balik. Naik ke balik. Kau gini? Bawah. Oh. Masih bawah. Sama sangat aku. Dulu ofis sama eh.
nice kan. Top dia tu. Ada. Oh, itu aku juga Ali. Mana? Eh. Dah lama. Ya ya ya. Alah. Pergi bawa A, bawa A, bawa A. Ah tu. Nanti tu bawa. Alah. Mampi tangan aku terbelit. Base dia dengan LB, LA, LA. Tak ada ke? Dekat, dekat A tu tu. Dah, dah. Sekejap, apa tengok? Tu dia. Okay, LA satu, LA satu. Dah lah LA. Turun ni. Dekat luar, luar mid LA tu. Dah lah. The low, last low. Shotgun. Cut top dia. Dia free you. Yang boleh bom. Tangga. Dash out. Dia bawah. Mission accomplished. Dia ni budak. Satu B tu. Ke mana kau? B. Dah bawa dulu. Kolok ke? Dah. Dah dah B office. Biar ni. B office, B office. Good, entah. Grenade! Ya, okey lah. Ha, boleh aku. LA tu apa? Toilet, toilet bawah, toilet bawah, toilet bawah. Dalam toilet, dalam toilet. Ada tu. Lagi LA ke? Ada kat top kot. Ada bumpan lah, toilet tak ada? Tak ada. Clear. Ha? Mati je. Apa? LA ke? Ada tu. Bumpan. Bam suit. Tu bawah tu je. Toilet tu tadi. Tak ada. Duduk ke tengok? Gas out. Bawah. Duduk semua situ. Semua dah masuk ke? Dah. Dalam ni je. Depan tu je. Kau free top? Ni je lah. Nampak ke mana betat? Ni.
Ya voy, está. Ah, mira el pase. Está por tumbi. Dubi. Ya va. Ay, está bien. Dubi. Vamos a jugar. Sí, vamos a jugar. Va bien, dile así, pues. Sela. Mucho la línea. Satu kepada Ali. Belakangan. Siap belakangan apa? Mayor. Eh, dalam ofis atau? Dalam ofis. Kau mati ya? Ya Allah. Mission accomplished. Mission accomplished. Liga. Tanto. No. Go. Tinggi ke tangga dia, Pak? Dia ambil sana tunggu. Tangga dia. Tangga dia tu kan. Mission accomplished. Respon nanti. Tunggu tu bawah ya. Dia. Tat. Pedih babi jauh sial. Bodoh, tunggu bawah ke. Angang macam sama ni. Oh, bodoh. Nah, pangkat tinggi.
Dia gigi bapak dia. Siapa? Mak pun jaga sofa. A bomb has been planted. Mission failed. Dia dah canggai. Habis eh, bilik. Pantat lah. Eish! Semua leak apa? Mati apa apa? Aku seorang rush pantai. Oh tak kau rush buat apa pun tu? Satu. Rush middle lepas tu memanglah dompri. Shot on. Nak main sinema kicking game dah, TVMG bodoh. Apa bapak lah lepas kan eh? Mission failed. Ya mati. Office leak ke si bhai? Tak eh? Tadi aku tak ada tadi. Tunggu tu bawah eh, babi. Kimak betul lah. Benda lah juga depan aku babi ni lah.
Mission accomplished. Eli Duo B. Salah. Pantat lah. Power tu apa? Babi lah, sial lah. Buang lah siapa kau pantat. Bodoh budak ni. Aku lu babi bos. Hmm? Nanti apa? Nanti nanti. Pulang kereta ni. Nanti nanti nanti. Tak, tak, tak. Ini kemana dengan private juga ni. Aku ni kan. Kan tak lah kata ni. Belum tak ada. Nanti nanti nanti. Di bawah, aku kerja ke atas. Di bawah, aku ke atas. Mana tu? Base. Base kan? Duduk aku. Dia tak. Pedih sial bodoh datang dah. Pedih babi. Kena. Bila nak kena? Atas tu. Bapak pedih kimak. Jauh kot dia. Haa, pedih sial. Kru budak ni. Pedih sial. Berapa ping dia? Lima bapak pedih sial. Tak recall lah, tak ada. Mission accomplished. Pedih anjing. Di, clear lah. Tu ni tu pun dah sekarang sana. Sana ni tu tu tu. Masuk masuk duduk top ni. Sekarang mentat. Sekarang aku tengah duduk ni mentat. Biar biar. Yo. Tak sakit. Kau faham? Toilet dah tu, ha? Pasok, pasok, pasok. Boleh dah tak, boleh tak. Excellent. Top dia ramai pada bos! Double kill. Tolong lah. Jaga sabar, jaga sabar. Jaga sabar sekarang.
Tolong lah top. Alah ramai babi. Dua top, dua top. Depan kau satu, satu top, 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 top. Spawn tau. Spawn tak lu. Lepak lah, biar dia, biar dia duduk bawah. Biar, biar dia. Mana? Nak pergi bawah mana? Duduk je lah. Jalan gerak aku nak tengok bawah lah. Ya, pasal kau nak tadi, tadi nampak. Aku pergi sofa. Team victorious. Baik. Amai pantat ku atas kau hilang eh. Kan